Fatin dah bersedia, silakan. Terima kasih Malik. Baik, calon Barisan Nasional BN kerusi Parlimen Hulu Selangor Datuk P. Kamal Nadem tiba di lokasi pusat penamaan calon di Dewan Serbaguna Kompleks Sukan Pejabatan Erah Hulu Selangor kira-kira jam 9.05 pagi tadi. Beliau yang diiringi oleh calon BN bagi kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Hulu Bernam iaitu Datuk Rosni Sohar, Datuk Wong Kun Moon Dun Kuala Kubu Baru dan Datuk Mat Nazari Ahmad Dahlan dari Dun Batang Kali yang dicalonkan yang akan bertanding dalam pilihan raya umum ke-14 nanti. Dan sementara tadi, hampir 2,000 penyokong Barisan Nasional telah pun berarak sejauh kira-kira 1 km ke perkarangan pusat penamaan calon di Hulu Selangor ini. Dan melalui mengenai aspek keselamatan pula, lebih 1,000 anggota polis berkawal untuk menjaga keselamatan di sini sepanjang pencalonan hari ini. Baik, saya difahamkan sementara tadi juga proses penghantaran borang oleh calon telah pun tamat pada jam 10 pagi tadi dan keputusan itu diputuskan oleh pegawai pengurus SPRP 094 Hulu Selangor iaitu Muhammad Fauzi, Muhammad Yatim dan segala laporan akan saya bawakan dari semasa ke semasa. Kita kembali semula bersama Malik di Sri Pentas. Silakan.